Sebelum ni dah saya dijemput oleh pihak Universiti Sains Malaysia untuk macam ada latihan arkeologi lah di sana, dan juga sedikit perbincangan tentang tamadun Sungai Batu, yakni tapak arkeologi Kedah Tua. Sebelum ni mereka macam mengatakan tapak Sungai Batu ni dia dah ada sejak tahun 788 tahun sebelum Masihi. Tapi bila diorang cek balik, diorang macam tak rasalah setua tu kan. Sebelum kita bermula cerita pasal apa masalah pentarikhan dan sebagainya, kita kena cerita dulu apa benda tamadun Sungai Batu ni. Okey, bila cerita pasal Kedah Tua, apa yang kita akan ingat ialah macam ialah tamadun tua dekat Kedah tu kan. Pasal dia ada mungkin ada peniaga trade, ada peniagaan di antara India dan China dan sebagainya. Jadi sebab tu kalau kita pergi kat Lembah Bujang, kita akan jumpa seramik dan juga tembikar-tembikar dari China dan sebagainya lah, dan juga duit Shilling Abbasiyah pun dah ada kat situ. Tapi setakat tu jelah. So orang macam fikir macam tu lah. Rupanya ada lagi tempat lain. Macam contoh dekat Sungai Batu. Kira kawasan lain lah tapi still bawah Kedah Tua. Dan bila diorang buat pentarihan, kalau macam Lembah Bujang tu ada sekitar 400 tahun Masihi kan. Tiba-tiba cek dekat Sungai Batu, diorang kata 788 sebelum Masihi. Which is sangat tua lah, sebab 788 sebelum Masihi tu, time tu tamadun Rom pun tak wujud lagi. Greek pun macam tak, dia dah ada tapi dia tak, dia bukan. Sebab Greek yang kita kenal ni lah sekitar tahun 500 atau 400 tahun sebelum Masihi. 788 tu diorang macam baru nak naik lagi. Tapi Sungai Batu dah ada. Sebab benda ni diorang buat dapat data ni sebab diorang check pentarikhan artifak dekat situ lah. And then lama-lama arkeologi CSM macam fikir balik macam tak betul ni. Sebab kenapa? First, bila kita cerita pasal sains kan, kita kena ada dua benda tau yang penting untuk menentukan data itu tepat atau tidak. Pertamanya ialah ketepatan. Keduanya ialah konsistensi. Ketiganya ialah sensitivity. Ada tiga benda lah. Masa diorang buat pentarihan, adalah mungkin carbon dating atau OSL, ada banyak. Diorang dapati, macam contoh daripada contoh macam ada berpuluh-puluh tembikar tu kan, cuma satu je yang 788 tahun sebelum Masih. Yang lain semua sekitar 200 Masih, 400 Masih. Walaupun diorang gunakan alat teknologi moden kan, which is tepat lah, sangat tepat sebab alat saintifik kan, tapi dia konsisten ke tak? Sebab kalau dia tak konsisten, kira data dia kita tak boleh terima. Sebab mungkin boleh jadi dia 788 Masih tu, sebelum Masih tu teknologi tu macam salah kira. Jadi pihak arkeologi USM sekarang mengatakan dia bukan, Sungai Batu tak setua tu. Sungai Batu tarikh dia mungkin lebih kurang dalam 200 hingga 400 Masih. Sebab Sungai Batu ni, dia artifak yang ada kat situ ialah artifak apa, relau, tempat peleburan besi lah. Di mana di tempat tamadun tamadun zaman logam lah, kira Sungai Batu ni. Dan masalah pasal perpindahan teknologi antara Sungai Batu ni daripada India, sebab teknologi dia nampak rupa daripada India kan. Kalau kita tengok macam tamadun besi, tamadun logam dekat sekitar Semenanjung ataupun Asia Tenggara kan, dia start daripada atas sampai ke bawah. Macam contoh kan, daripada India kan, dia bergerak ke Myanmar. Kemudian dia turun bawah sikit dekat Thailand. Saya tak ingat nama dia, Bandot Pet apa tah. So tu sekitar macam dah masuk Masihi lah, mungkin 100-200 Masihi. Lepas tu tiba dia jatuh dekat, turun kat Sungai Batu 200 Masihi. So dia turun daripada atas ke bawah. So tak mungkin Sungai Batu ni tiba-tiba 788 sebelum Masihi. Celah mana kan? Sebab tiba-tiba kat Myanmar tu baru 500. Tiba-tiba Sungai Batu 788. So dia tak konsisten. Jadi USM mengatakan Sungai Batu mungkin sekitar 200 atau 400 Masihi. Itu tarikh sebenar dia lah, jangkaan dia.